Bunyi-bunyi suspension bermasalah. Memang biasa ni, bunyi-bunyi ni datang kalau setup suspension tak ngam. Sebab tu kalau ada setup baru, pastikan aero betul-betul mesh dengan spring dan tinggi 4x4 korang. Macam Waldex ni, dia dah memang tune untuk setup lift yang tinggi sikit daripada standard. Damping dia pun balance, tak keras dan tak rentak masa rebound. Kesimpulannya nak modified boleh, tapi kena pastikan setup tu ngam dengan absorber korang.